1,709 pelajar dikesan positif dadah dalam ujian saringan yang dilakukan di 178 kawasan berisiko tinggi pada Januari hingga Oktober 2018. Menurut Ketua Pengarah Agensi Anti Dadah Kebangsaan AADK, Datuk Sri Zulkifli Abdullah, pihaknya melakukan saringan kepada lebih 41,000 pelajar sekolah menengah berusia antara 13 hingga 17 tahun di kawasan-kawasan berisiko tinggi di seluruh negara. Jelasnya, sehingga kini daripada 178 kawasan berisiko tinggi yang dikategorikan peringkat merah, 86 lokasi berubah status kuning iaitu sederhana, manakala 5 lagi kawasan kepada hijau iaitu bebas dadah. Negeri yang mencatatkan peratusan tertinggi direkodkan positif dadah berdasarkan ujian saringan yang dilakukan adalah Sarawak, diikuti Kedah dan Kelantan. Alhamdulillah, pada waktu ini atau pada saat ini telah ada banyak penambahbaikan lah, atau perubahan yang telah berlaku, di mana daripada jumlah tersebut 86 kawasan telah menjadi kuning, maknanya daripada merah dah bertukar warna kuning, dan 5 kawasan telah bertukar jadi hijau lah, maknanya kawasan itu kita kira-kira dah bersih lah daripada masalah dadah lah. Jadi sementara ada 87 kawasan lagi masih lagi dalam kategori merah lah. Jadi untuk tahun 2019 ini kita akan meneruskan tumpuan kita kepada kawasan-kawasan berisiko tinggi inilah. Beliau memaklumkannya selepas melancarkan hotline AADK di Kajang, Selangor. Talian hotline AADK yang baru dilancarkan akan beroperasi 24 jam bagi membolehkan orang ramai menyalurkan maklumat mengenai aktiviti penyalahgunaan dadah dengan menghubungi talian tertera. Jelasnya lagi, pihaknya turut memberi tumpuan terhadap program khas iaitu Tempat Kerja Bebas Dadah Tekad yang dilaksanakan pihaknya bagi menangani penyalahgunaan dadah. AADK mendapati 4 daripada 2,841 pekerja yang disaring positif dadah. Setakat ini, penggunaan dadah jenis metafetamin lebih tinggi dalam kalangan penagih dadah dengan catatan 61% berbanding dadah lain.